Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, Timbalan Ketua Menteri Sabah dan Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Negeri mencadangkan penubuhan pihak berkuasa penerbangan awam Borneo BCAA untuk mengawal selia industri penerbangan di Sabah dan Sarawak. Beliau percaya bahawa BCAA dapat menjaga kepentingan terbaik industri penerbangan di negeri-negeri Borneo dan rakyat Malaysia dengan lebih baik. Dr. Jeffrey juga menyatakan bahawa lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu adalah lapangan terbang kedua terbesar dan tersibuk di Malaysia serta menjadi hub serantau bagi banyak syarikat penerbangan dengan penerbangan terus antarabangsa. Beliau berpendapat bahawa penubuhan BCAA akan membantu mengurangkan masalah industri penerbangan dan dapat memanfaatkan industri penerbangan negara secara keseluruhan. Dr. Jeffrey juga membincangkan isu kos tinggi perjalanan udara ke Sabah dan Sarawak semasa musim perayaan dan musim cuti puncak serta menyeru Menteri Pengangkutan dan Kerajaan Persekutuan untuk menyediakan penyelesaian untuk kos tinggi tersebut. Haji Cik, alam mana?